Assalamualaikum dan salam sejahtera puan-puan. Selamat datang ke Eva's Kitchen. Saya Puan Eva ingin berkongsi kepada anda resepi-resepi dan tips-tips masakan dari saya, sama ada resepi masakan barat ataupun resepi masakan tradisional. Saya bukanlah chef profesional ya puan-puan, saya hanyalah home chef sahaja. Sila like, share, subscribe dan tekan butang loceng agar anda tidak ketinggalan untuk mendapatkan notifikasi video-video terkini dari saya. Segala pandangan dan pendapat puan-puan boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara membuat Shellout. Barang-barang yang diperlukan adalah 1 tongkol jagung yang saya dah rebus dan potong 3, 2 sudu lada hitam, 1 labu bawang besar, cube pati ayam, 2 inci halia, 6 ulas bawang putih, sedikit gula, garam dan perasa, rempah kari 1 paket, 2 sudu serbuk cili, butter, lala, ketam, sotong, udang dan juga daun pisang sebagai hiasan ya. Sekarang saya akan menunjukkan cara-caranya. Stay tune. Mula-mula kita rebuskan udang. Kita angkat. Kita masukkan lala. Kita rebus sekejap dia. Angkat. Kita masukkan ketam. Angkat. Dan akhir sekali masukkan sotong. Sotong ni kita rebus dalam 2 minit saja ya perempuan. Kita angkat. Kita panaskan kuali, masukkan sedikit minyak dan campur sedikit butter. Kita tumis bawang merah, bawang putih, halia yang kita dah kisar tadi. Apabila bawang dah garing, kita masukkan rempah kari tadi ya. Dan 2 sudu serbuk cili. Kacang.
masukkan 1 cube pati ayam. Dan kita biarkan sehingga rempah garing ya. Kita masukkan 1 sendok air rebusan tadi. Kita masukkan sedikit gula, garam dan serbuk perasa. Kita tambah lagi sedikit air rebusan tadi. Setelah tumisan kita garing, kita masukkan ketam, kacau sehingga kuah agak kering sedikit ya. Masukkan sedikit serbuk lada sula. Akhir sekali kita masukkan sotong ya. Shellout kita dah nak masak. Sekejap lagi kita boleh matikan api ya perempuan. Shellout Eva's Kitchen dah siap untuk dihidangkan. Selamat mencuba ya perempuan. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.
Terima kasih kerana menonton. Semoga kita berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.